Okay, sebelum saya uh, membahaskan berkenaan isu integriti ataupun cabaran dan juga cara penyelesaian ingin saya uh, berkongsi berkenaan uh, maksud integriti itu sendiri uh, sama ada ianya dari sudut bahasa ataupun istilah dan juga uh, berkenaan dengan kepentingan integriti itu Okay, dan dari sudut inter uh, bahasa integriti ini adalah merupakan uh, satu maksud Uh, kejujuran yang membawa maksud kejujuran, ketelusan dan juga keterbukaan. Dan dari sudut uh, istilah pula, uh, integriti ni adalah merupakan uh, suatu sifat yang uh, berpegang teguh kepada uh, prinsip uh, moral dan juga etika. Yang mana ianya uh, adalah merupakan etika yang betul uh, terutamanya di dalam uh, pengurusan dan juga pentadbiran. Uh, definisi integriti menurut perspektif Islam Yang mana uh, ianya adalah merupakan uh, Berasaskan sifat amanah Yang mana telah tertulis Ataupun telah diberitahu uh, uh, Daripada firman Allah SWT Di dalam surah Al-Anfal ayat 27 Yang mana berbunyi uh, Wahai orang yang beriman Janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasul Dan... Janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah yang dipercayakan kepadamu sedangkan kamu mengetahui. Okey. Dekat sini kita boleh nampak bahawa definisi integriti menurut Islam, perspektif Islam ini, ianya juga memberitahu bahawa kejujuran, accountability dan tanggungjawab dalam melaksanakan tugas uh, termasuk dalam pengurusan dan uh, termasuk dalam pengurusan Uh, perperiksaan yang mana ianya amat pentinglah bagi seseorang umat Islam ni untuk menerapkan sifat kejujuran, uh, accountability dan tanggungjawab itu dalam diri sendiri. Okey, dan uh, kepentingan integriti dalam pengurusan peperiksaan pendidikan Islam. Dekat sini kita boleh nampak bahawa ianya akan membawa kepada uh, menjamin keadilan, uh, ketelusan dan juga kepercayaan masyarakat terhadap sistem pendidikan Islam. Yang mana bila kita uh, sendiri sebagai uh, dalam uh, melibatkan dalam urus takbir peperiksaan dalam uh, pendidikan Islam, ianya akan memberi kepercayaan uh, daripada masyarakat ni terhadap sistem pendidikan Islam ini sendiri. Dan yang kedua kita boleh nampak bahawa ianya akan uh, mencegah penipuan dan kebocoran soalan uh, Manipulasi keputusan dan sikap pilih kasih Ini akan mencegahlah uh, sebarang unsur-unsur uh, negatif di dalam sesuatu urus takbir peperiksaan Sekarang kita membahaskan berkenaan subtopik yang pertama Iaitu isu-isu integriti dalam pengurusan peperiksaan pendidikan Islam yang mana isu yang pertama adalah kita dapat lihat dekat sini adalah uh, kebocoran soalan peperiksaan. Isu ini uh, kebanyakannya ataupun majoriti berlaku di mana-mana tempat sama ada ianya uh, tidak kira sama ada ianya di peringkat sekolah rendah dan juga institusi tertinggi. Hal ini berlaku kerana adanya uh, pengkhianatan amanah oleh pihak tertentu dalam melakukan uh, gerak kerja mereka dan uh, kita dapat lihat bahawa turunnya uh, peringatan dari Allah Subhanahu Wa Taala dalam uh, surah An-Nisa yang mana Allah berfirman sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya surah An-Nisa ayat uh, 58 Okey, dan isu kedua adalah berkenaan uh, penipuan dan juga pemalsuan keputusan uh, yang ini uh, terlalu banyak terjadi di mana-mana tempat juga sama ada ianya di sekolah rendah ataupun di peringkat institusi tertinggi. Hal ini uh, kalau kita dapat lihat. Ini berlaku uh, seperti uh, pelajar ni mendapat markah yang tidak sepatutnya Ataupun yang tidak mencerminkan kemampuan pelajar itu sendiri Hal ini berlaku di banyak tempat uh, Contohnya, kita boleh nampak uh, sekarang sekolah rendah uh, PBD, Pentaksiran Bilik Dajah Yang mana demi menjaga uh, nama baik sekolah guru-guru memasukkan keputusan pelajar itu tersebut yang mana tidak sepatutnya pelajar itu mendapat keputusan yang tinggi tapi guru seorang guru ini tanpa uh, berfikir ataupun tanpa mengambil berat uh, ataupun tanpa uh, melihat kepada kepentingan integriti mereka memasukkan keputusan itu Demi menjaga nama baik diri sendiri dan juga demi menjaga nama baik sekolah. Hal ini amatlah dilarang. Dan uh, dalil yang mana kita ambil daripada hadis Rasulullah SAW. Yang mana ianya uh, Rasulullah SAW bersabda, Barang siapa yang menipu maka dia bukan dari golongan kami. Hadis riwayat Muslim. Seterusnya kita lihat kepada uh, isu uh, ketidaktelusan dalam pengurusan kertas jawapan dan juga penilaian. Hal ini biasanya terjadi apabila pihak tertentu ataupun seseorang individu itu tidak mempunyai integriti ataupun tidak mengambil berat berkenaan uh, apa itu amanah, apa itu kejujuran. Mereka tidak mengambil berat. Hal ini menyebabkan terjadinya unsur pilih kasih berat sebelah dan manipulasi skor ataupun markah dan ini kita boleh kaitkan yang mana uh, di dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah al-mutaffifin di uh, ayat 1 hingga 3 Allah memberitahu bahawa kecelakaan besar bagi orang-orang yang curang iaitu orang yang apabila menerima takaran dari orang lain mereka Minta dipenuhi Dan apabila mereka menakar Atau menimbang untuk orang lain Mereka mengurangi Hal ini amatlah dilarang di dalam Islam Dan kita haruslah bersikap jujur, amanah Dan kita perlulah terapkan sikap integriti dalam diri Supaya pengurusan ataupun urus takbir Di dalam peperiksaan pendidikan Islam ini Lebih uh, berkualiti itu sahaja dari saya. Kita teruskan dengan sahabat saya yang lain. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama yang diberi Muhammad Zudin bin Mazlan. Dan hari ini saya akan menyambung perbentangan kami mengenai integriti dalam urusan takbir pengurusan peperiksaan pendidikan Islam. Yang mana saya akan merangkumi subtopik dua iaitu faktor-faktor uh, yang menyumbang kepada masalah integriti. Okey, kami di sini memberikan tiga faktor-faktor yang menyumbang kepada masalah integriti. Yang pertama, uh, kurangnya apa ni kesedaran terhadap amanah yang diberikan dalam kalangan pengurus peperiksaan. Yang mana pengurus peperiksaan ni dia tidak amanah. Dia tidak sedar bahawa dia memegang amanah yang sangat besar. Mereka ni uh, tidak bertanggungjawablah dalam amanah yang mereka diberikan. Seperti, so, Allah berfirman dalam surah al-anfal ayat 27 yang berbunyi ya ayuhal lazina amanu la takhunullaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu mengkhianati Allah dan rasulnya dan janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah yang dipercayakan kepada kamu sedangkan kamu juga mengetahuinya okey ayat ni yang mana dia menegaskan bahawa Allah melarang uh, khianati amanah tu. Tak kira lah amanah tu berdatang daripada Allah dengan Rasulnya ataupun amanah tu daripada orang lain seperti uh, pemimpin kita ataupun uh, orang lain, orang yang selain daripada kita yang memberi apa ni tanggungjawab kepada kita untuk memegang satu amanah tu janganlah kita uh, ambil ambil sawi lewat indahkannya. Okey, seterusnya untuk yang kedua, faktor-faktor yang menyumbang masalah integriti iaitu tekanan kecemerlangan akademik. Ha, tekanan kecemerlangan akademik ini yang mana guru ataupun pelajar sanggup melakukan manipulasi terhadap uh, demi uh, memastikan uh, im, apa memastikan imej sekolah tu terjaga. Ha yang mana dia dia mahu imej sekolah yang mana sekolah mereka tu contoh tahun lepas sekolah mereka mendapat 100% lulus peperiksaan ha jadi mereka dah mencapai set tinggi untuk mengekalkan tahap uh, progress apa upgrade progress mereka itu jadi mereka sampaikan sanggup memanipulasikan uh, uh, soalan tu ataupun sanggup memanipulasikan uh, jawapan ataupun soalan untuk menaikkan lagi tahap penguasaan sekolah contoh menipu dalam keputusan yang mana sepatutnya budak ni dapat rendah tetapi dia buat ah ha, tinggi ah ha, sepatutnya dia tidak tahu membaca tapi ditulis itu tahu membaca ha, tak bolehlah begitu yang mana Allah sendiri pun kata eh Allah ya Allah ha, Nabi Muhammad sendiri pun berkata dalam hadisnya yang berbunyi barang siapa yang menipu maka dia bukan daripada kalangan kami hadis riwayat muslim Ha, dalam hadis ni, dia menegaskan bahawa uh, Manipulasi ni Ataupun penipuan Adalah dilarang sama sekali dalam Islam Walau apa juga uh, Alasan yang diberikan Tak kira apa-apa alasan, tidak boleh Start, uh, Yang Terdapat satu saja perkara yang boleh kita dibenarkan menipu apabila dalam keadaan darurat ataupun dalam keadaan peperangan. Itu saja yang dibenarkan menipu dalam syarak. Okey. Seterusnya faktor yang faktor-faktor yang menyumbang kepada masalah integriti yang terakhir yang kami dapat berikan ialah pengurusan sistem yang lemah dan tidak Ber, berintegriti ha, pengurusan yang tidak ada integriti yang mana pengurusan ni ya, tidak ada SOP mereka yang jelas yang mana berlakunya ketirisan sistem kawalan keselamatan di dokumen ha, yang ni lebih kepada masalah dari segi Uh, pengurusan lah Pengurusan dari segi tak buat Tak melakukan Tak mengikut JSU yang ditetapkan uh, Sudah kita belajar hari tu Tidak menentu uh, mengikut JSU Yang mana sepatutnya soalan disimpan dalam bilik kebal Tetapi disimpan di atas meja guru Ataupun sepatutnya kertas jawapan Tidak bocor tapi dibocorkan Kepada pelajar-pelajar Ataupun uh, uh, Jawapan sepatutnya Haa uh, jawapan yang mana sepatutnya tidak dibenarkan apa bukan jawapan tapi diberikan markah juga. Ha, itu pun sama juga tidak tidak apa pengurusan yang mana tidak mengikut SOP yang sepatutnya. Yang mana ada satu hadis yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut sesungguhnya Allah mencintai seseorang apabila dia melakukan sesuatu pekerjaan dia melakukannya dengan Itkon. Ah ha, apa tu itkon? Itkon ni dia melakukan dengan serempurna Dia melakukan dengan bersungguh-sungguh Dengan tepat ha, Bukan melakukan satu kerja tu Sambil lewa Mentang-mentang ha, orang bagi ha, Amanah ni ha, tak apalah esok lah kita buat ha, Contoh tugasan Kita buat tugasan last minute ha, je. Jadi Apabila sudah sampai masanya Kita terkalu-kalu untuk buat Sesuatu itu Jadi akan terdapat Lompong-lompong Dan -lompong tidak boleh dibaiki Sebab sudah habis tempohnya. Okey, itu saja daripada saya untuk bahagian subtopik 2 faktor-faktor menyumbang kepada masalah integriti. Saya serahkan kepada rakan saya seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Darwish bin Marzali. Saya akan membentangkan subtopik yang ketiga iaitu penyelesaian dan cadangan penambahbaikan bagi integriti dalam urus takbir pengurusan peperiksaan pendidikan Islam. Okey, yang pertama adalah Uh, penerapan nilai amanah melalui latihan dan kursus integriti uh, ini bermaksud semua pentadbir B uh, sebagai contohnya semua pentadbir peperiksaan wajib menghadiri bengkel integriti dan talimah amanah ini bagi menjendarkan mereka betapa pentingnya tugasan mereka yang mereka pegang itu amanah yang mereka pegang itu supaya mereka dapat menjalankan dengan jujur dan amanah ini sesuai dengan dalil daripada Allah Subhanahu Wa Taala firman-Nya yang bermaksud dan sempurnakanlah amanah kepada mereka yang berhak menerimanya surah al-an'am ayat 152 okey yang ketiga yang kedua adalah memperketat prosedur operasi standard ataupun standard operation procedure kita memperketatkan pengurusan kertas soalan yang telus dan dikawal sepenuhnya dengan sistem pemantauan digital hal ini dapat menyukarkan bagi mereka mereka ingin uh, membocori soalan-soalan peperiksaan Okay, yang ketiga adalah audit dalaman dan pemantauan bebas dengan adanya pasukan audit yang bebas menilai semua proses pengendalian peperiksaan, perkara ini sukar untuk uh, di sukar bagi ditembusi lah. Uh, Okey. Yang keempat adalah integrasi teknologi digital dan blockchain. Pastikan uh, soalan penilaian dan keputusan peperiksaan telus sukar dimanipulasi. Okey, yang seterusnya adalah uh, kesimpulannya atau rumusan. Yang pertama adalah integriti dalam pengurusan keperdasaan pendidikan Islam amat penting demi memelihara maruah sistem pendidikan negara Yang kedua adalah kegagalan menjaga integriti dalam urusan keperdasaan merupakan pengkhianatan kepada amanah Allah dan Rasul serta masyarakat Yang ketiga yang terakhir adalah petakbir pendidikan, petakbir pendidik Guru dan semua pihak yang terlibat mesti mencontohi sifat Rasulullah SAW yaitu sifat al-Amin sebagaimana sabda baginda Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia Itu saja daripada komponen kami. Terima kasih.